kalau nak kena pergi cari wudhu dulu kena tutup aurat mungkin hak laki dia kata dia tutup aurat perempuan dalam rumah dia mungkin dia tak pakai tudung tak apa sama-sama wanita je dia dapat berita boleh tak dia sujud terus tanpa menutup kepalanya umpama kalau orang nak tengok hak jenis pakai seluar pendek lah kan bagi mazhab yang tak boleh pakai seluar pendek ni bola masuk tu dia pun sujud kan tak tahulah tu termasuk berita gembira ke tak kan tu pada heran boleh ke tu lah, sujud tu tak mengadap kiblat Haji Nih tak mengaji Pekah atau mengaji Pekah satu masa je, dia buat pening kepala 6 hari. Memikirkan masalah itu. cuma saya nak sebut berapa kesimpulan daripada perbincangan hadis-hadis ini hadis-hadis ini dan selainnya menunjukkan adanya sujud syukur kita agree yang tu dulu so kita berbeda dengan Abu Hanifah dan kita juga berbeda dengan mereka yang kata tak ada kita bersama dengan majoriti para ulama siapa yang khilaf dalam pandangan ini kita kata khilaf ni daif sebab itu kalau kita terima semua khilaf susah lah mesti ada tarjih dalam khilaf melainkan benda yang memang muktabar betul yang kedua-duanya kuat dan benda-benda yang seperti ini takkan kita kata tak apalah dah kata tak ada argumentnya argument yang menafikan sujud syukur itu terlalu lemah dengan riwayat-riwayat yang ada cumanya dalam hadis-hadis ini dia tak bagi tahu kat kita Nabi ni masa nak sujud syukur ni beruduk ke tak? Dia tak bagi tahu. Dia juga tak bagi tahu pada kita adakah ketika sujud syukur itu dilakukan Nabi menghadap ke arah kiblat ataupun tidak. Dia tak bagi tahu kita. Maka para ulama dan juga tak apalah Nabi sentiasa pada zahirnya Kalau itu tak diberitahu Maka para ulama Ada dua golongan yang melihat, melihat isu ni Satu mereka yang melihat Sujud syukur ni dia nak macam semayang Kalau dia nak macam salat Maka dia nak kena ada syarat macam salat lah Syarat apa? Wudu Yang ni tak berhadas lagi Menutup aurat menghadap kiblat. Jadi syarat-syarat ni kena ada lah. Dan ini ialah pendapat majoriti para ulama khususnya dalam mazhab Syafi'i boleh dikatakan keseluruhan mereka dan majoriti di dalam Hambali. Sementara di sana ada para ulama dan ramai di kalangan salaf dan sebahagian ulama-ulama dalam mazhab malik Bahkan ini adalah kaul Boleh dikatakan pilihan yang kuat dalam mazhab malik Demikian pendapat Imam Jaril Al-Tabari Kalau kita tengok tafsir Tabari Jaril Al-Tabari Pendapat Ibn Hazmin Al-Andalusi Dalam Al-Muhalla Pendapat Ibn Taimiyah Rahimahullah Ibn Qayyim Pendapat As-San'ani Pendapat As-Syawqani di moden ni banyaklah Ibn Bas koko geng-geng tu takut dia saya bila orang sebut Syekh Muhammad Saleh Ibn Usaimin ramai lagi mereka berpendapat hadis-hadis yang ada ni langsung tak menunjukkan Nabi berwuduk dan sujud syukur ini tak sama dengan solat solat lain solat dia ada setting dia ini bukan solat dan orang bila datang berita gembira tu bukan semesti dia dalam keadaan berwudu kalau nak kena pergi cari wudu dulu kena tutup aurat mungkin hak dia kata dia tutup aurat perempuan dalam rumah dia mungkin dia tak pakai tudung tak apa sama-sama wanita je dia dapat berita boleh tak dia sujud terus tanpa menutup kepalanya umpama kalau orang kena tengok hak jenis pakai surat pendek lah kan bagi mazhab yang tak boleh pakai surat pendek ni bola masuk tu dia sujud kan tak tahulah tu termasuk berita gembira ke tak kan tu yang pada heran boleh kan lah tu sujud tu tak mengadap kiblat Hak jenis tak mengaji peka Atau mengaji peka satu mazhab je Dia buat pening kepala 6 hari Memikirkan masalah itu Majoriti uh, uh, Dalam mazhab syafi'i dan hambali Seperti pendapat tadi Tapi ulama-ulama yang saya sebut tadi Mereka menyatakan Tak ada sebarang bukti Yang untuk disamakan Sujud syukur ini dengan solat. Dia satu kesyukuran macam kita zikir dia kiaskan dengan kita zikir dapat berita, subhanallah alhamdulillah masyaallah tidak memerlukan wudu tidak memerlukan wudu tidak memerlukan tutur arab dan tidak mensyaratkan mengadap kiblat maksudnya tiba-tiba dia dengar berita tu tengah-tengah dia dok baca dengar dia turun terus dia sujud tanpa dia Dia tanya we kiblat kau mana aku nak dia kata tak perlu dia sujud pada Allah kerana ini bukan salat. Ini adalah pendapat yang kedua ni. Pendapat yang kedua inilah juga yang menjadi pendapat banyak juga di kalangan ulama-ulama muhaddiqin -ulama. mutaakhirin. Kalau kita tengok Lajnah Daimah Fatwa Arab Saudi tu dia pakai pendapat ni, dia tarjih pendapat ni. Tak perlu dia kata. Jadi siapa saja yang mendapat berita yang mengembirakan dia turun sujud, tak perlu dia pergi ambil wudu tak ada satu orang saya tak saya nak kena ambil itu hampir ambil Elah. dia ambil dengan kuliah kita dia buat pening kepala kita dah habar ada dua kaul kalau nak ambil ambil tapi dari segi dalilnya tak ada melainkan mereka kiaskan sujud itu sama macam salat Abu Hanifah Malik semua dia tak terima dia kata sujud dua kali apa dia sujud sekali dia tak terima Maksudnya itu dia tak, dia ada pandangan yang berbeza dalam hal itu. Okey. Jadi mereka kata tak ada dalil. Dan manusia pula berita gembira ni datang macam-macam. Kadang-kadang duduk atas kapal datang ataupun kita duduk tengah-tengah duk sembang datang terus sujud. Kalau nak pergi cari bilik air, ambil uduk dulu lah apa semua. Dia kata habis dah. Satu perasaan yang memuncak yang ketika datang itu. Ha? yang datang kepada manusia ketika dia dia mendapat berita berhubung dengan sesuatu yang mengembirakan. Ini adalah pendapat yang mereka sebutkan dan mereka tidak kiaskan dengan salat. Bila mereka tak kiaskan dengan salat, maka sujud syukur tak adalah takbir. Tak adalah kena duduk tasyahud dulu dan tidaklah ada salam. Jadi dengar je beliau hatta dalam dalam al-Imam Syafi'i dan nas Imam Syafi'i sendiri sama dalam pendapat itu. Yaitu apabila dapat berita sujud tu turun sujud terus. Dan ini adalah sunnah dan mungkin banyak kita ketinggalan melakukannya. Okey. Nak baca apa masa sujud tu? Hadis-hadis ni juga tak sebut baca apa. Jadi satu orang boleh baca apa yang melambangkan dia syukur kepada Allah. Sama ada dia baca sajadah wajihi allazi khalaqahu wa sawarahu wa sam'ahu pun boleh Allahumma laka sajad tu wa aman wa bika aman tu wa aslam tu pun boleh subhana rabbil a'la pun boleh kalau dia tadi sujud sujud dia tak tahu kata alhamdulillah alhamdulillah pun boleh disyukur pada Allah ha? disyukur pada Allah cumanya para ulama dalam mazhab syafi'i dan juga dalam mazhab hambali dan kebanyakan yang menyatakan kalau dia dapat berita tu tengah semayang boleh dia diturun sujud syukur tengah salat sujud sajdah kita dengar ayat sajdah tengah salat kita sujud tiba-tiba dia duduk tengah semayang satu orang balik, "Woi. Adik kita dapat ni. Dia duduk tengah solat, dia dengar. Dia boleh tak turun sujud sedangkan dia tengah solat?" Kebanyakan ulama menyatakan kalau dia turun sujud syukur ketika dia solat, batal solat dia. Kerana dia tak termasuk dalam setting solat tu. Dia. dia tak termasuk. Maka yang terbaik dia jangan. Berbeza dengan sujud tilawah. Ha? berbeza dengan sujud tilawah tadi. Mungkin ada orang tanya juga. Bolehlah kalau dia dapat satu berita yang mengembirakan. Masa tu nak sujud tak boleh. Katalah dia dapat berita mengembirakan tu duduk dalam tandas dia. <laughs> Contoh nak lah, lah bagi ekstrim punya apa? Contoh. Dia duduk dalam tandas. Takkanlah dia sujud dalam tandas tu. Dia tunggu saat apa yang selesai, dia keluar dia sujud. Boleh tak? Mereka kata kalau ada halangan dia macam boleh macam qada lah juga kan ataupun melewatkan sujud tu. Nas tak ada tapi di atas ijtihad para fuqaha mereka kata dia boleh melakukan hal itu. Okay